أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه إلهي وغفير ذنوبي فإنك غافر الذنب العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط مستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم أما بعد الحمد لله شكر كتاب حضر الله سبحانه وتعالى بعد pagi كتاب kita dipertemukan lagi di dalam ruangan Maya uh, online untuk kita meneruskan perbicaraan kita tentang hadis-hadis yang berkaitan dengan Al-Quran yang mudah-mudahan menyebabkan cinta kita uh, dan bertambah uh, bertaut rapat kita dengan Al-Quran mudah-mudahan sedikit usaha ini akan menyebabkan kita mendapat syafa'at al-Quran pada hari kiamat kelak insya-Allah. Insya-Allah kita akan meneruskan bacaan kita pada hadis yang ke-17. Pada hadis yang ke-17. Jadi kita dah sampai dah pukul 7. Hari ini adalah hari uh, Selasa. Uh, 6 hari bulan 7 2021 Baik uh, Kita Lihat hadis yang ke-17 Membaca Al-Quran Atas kenderaan Ahlan wa sahlan Wa marhaban bikum Kepada yang menonton uh, Walaupun Nampak gayanya hari ini ni tak ramai lagi ni Tak apa, kita teruskan sebagaimana biasa. Kita dalam masyarakat kita biasanya kita rai yang lewat. Rai yang lewat apa yang lewat tu dia lewat lagi tak apa depa tunggu kita hak lewat tu. Jadi kita kena tukar maknanya kita rai kan yang awal. yang awal setelah kita tetapkan masanya insya-Allah kita terus bermula. Jadi kita rahimkan yang awal Alhamdulillah Jadi Membaca Al-Quran atas kenderaan Membaca Al-Quran atas kenderaan Bismillahirrahmanirrahim An Abdillah ibn Mughaffal radhiyallahu anhu qal Ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Yawma fathi makkata wa huwa yaqra' ala rah rahilati surat al -fathih. Terjemahan daripada Sayyidina Abdullah bin Mughaffal radhiyallahu anhu katanya aku pernah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada hari Fathu Makkah. Fathu Makkah pada tahun ke-8 Hijrah. Rasulullah berhijrah tahun pertama hijrah tahun ke-8 Rasulullah kembali uh, ke Mekah dan membuka kota Mekah Fathu membuka Fathu buka uh, Fath Mekah buka Mekah lah pembukaan kota Mekah dan saat itu baginda sedang membaca surah Al-Fathu di atas kenderaannya وتبنى سورة الفتح بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر إلى آخر السورة سورة الفتح رسول الله باتشا كتي منا فتح مكة بيوغرافي براوي سيدنا عبد الله Ibn Mughaffal radhiyallahu anhu menetap di Madinah dan kemudiannya berpindah ke Basrah. Jadi kita tadi kita dah baca berapa dah biografi perawi yang perawi tersebut dia tidak menetap di Madinah. Selepas kewafatan Rasulullah ramai para sahabat yang keluar Madinah untuk di antaranya menyebarkan dakwah Islam di Basrah, di Kufah dan di rata-rata lah. nama panggilannya ialah Abu Sa'id atau Abu Abdul Rahman atau Abu Ziyad kerana beliau mempunyai anak-anak yang bernama Sa'id, Abdul Rahman, Ziyad dan lain-lain yang berjumlah tujuh orang anak jadi itu satu kebiasaan lah kepada orang Arab dipanggil dengan abu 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 macam saya anak saya yang sulung abu muammar jadi uh, muammar maka saya dipanggil abu muammar cuma kita tak gunalah istilah ataupun panggilan yang macam tu contohnya kita pergi mana-mana atau kawan-kawan kita panggil uh, wahai pak muhammad dia tak mungkin gitulah kan ataupun yang kedua muhammad wafdi kita panggil abu wafdi tak ada dia tak ada macam tu Uh, kita tak ada oi hey, pak wafdi uh, dia tak panggil macam tu tapi orang Arab satu kemuliaan lah sebenarnya juga apabila dipanggil dengan nama Abu Abu begitu baik uh, Abdul Rahman Zaid Alayhim tu tujuh orang anak dia beliau salah seorang yang turut berbaiat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di bawah pohon di Hudaybiyah yang di Hudaybiyah ni berlaku pada tahun 6 Hijrah eh, tahun 6 Hijrah Hudaybiyah Uh, yang dikenali sebagai Bayatul Ridwan adalah beberapa uh, disebut di situ uh, dalam yang disebut di dalam Bayah Ridwan. Ini kita baca dalam sejarah ataupun tarikh Islam lah ataupun sirah Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau bersentiasa sentiasa bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam peperangan kecuali peperangan Tabuk. ...disebabkan tiada kenderaan dan bekalan untuk mengharungi perjalanan yang jauh. Jadi, peperangan tabuk tahun 9 Hijrah. Tahun 9 Hijrah. Uh, tabuk tu jauh. Dan nak pergi ke sampai tabuk tu... melalui padang pasir, panas terik dan sebagainya. Jadi, memerlukan persediaan yang lengkap. Uh, dan ada sahabat yang sedih. Ada sahabat yang tak mampu pun tak boleh nak pergi kerana beberapa sebab. lah. ada sengaja yang tak mau pi pun dah. Ini kita boleh baca uh, dalam uh, terjemahan ataupun tafsir surah At-Taubah dicerita tentang peperangan Tabu. Uh, A perjuangan itu adalah uh, sebenarnya uh, yang bukan biasa, malah luar biasa untuk ditempuh Perjuangan itu memerlukan pengorbanan, harta, nyawa dan seumpamanya. Jadi, peperangan tabuk, dia tak boleh pi. Peperangan lain, dia ikut semua. Pasal apa? Pasal tak ada bekalan kenderaan yang cukup untuk mengharungi perjalanan yang jauh. Uh, tahun 9 Hijrah. Kesediaan beliau akhirnya terubat dengan turunnya ayat yang ke-92 dalam surah At-Tawbah. ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم وأعينهم تفيض من الدمع حزنا الا يجدوا ما ينفقون Artinya, dan tidak berdosa orang yang ketika mereka dapat uh, yang mereka datang kepadamu memohon supaya mereka memberi kenderaan kepada mereka lalu kau berkata tidak ada padaku kenderaan yang hendak aku berikan jadi depa nak pi perang tapi kenderaan tak cukup bekalan tak ada uh, jadi minta kepada Rasulullah nak pi juga berjuang tak mau apa nama miss nak berjuang bersama Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam tapi tak payah Tak payah kita kata kan Tidak ada padaku kenderaan yang hendak ku berikan Mereka pulang sambil mengalirkan air mata bercucuran ha, Sedih tak dapat bersama Nabi eh? Ha, Belantaran sedih bahawa mereka tidak mempunyai sesuatu yang hendak mereka belanjakan Berjihad pada jalan Allah Subhanahu wa ta'ala Ini umat yang terdahulu umat yang sezaman ataupun sahabat radhiyallahu anhum ajma'in yang bersama para rasul betul-betul depa ni ikhlas uh, dalam berjuang uh, di jalan Allah Subhanahu wa taala. Ya antara uh, kita masalah umat kita pada ketika ini ialah lari meninggalkan uh, perjuangan ataupun jihad fi sabilillah. Kerana sebab apa? Kerana di antaranya ialah uh, umat Islam terkena dua penyakit uh, iaitu penyakit wahan. Wahan, wahan. Wah, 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 wah. apakah itu penyakit wahan? Hubbud dunia, cintakan dunia, wakarah yatul maut dan takut mati. Dua penyakit ini bila terkena uh, maka susah untuk diubati. Susah untuk diubati. Cinta dunia. Okay dan takut mati. Baik. Banyak hadis yang diriwayatkan Sayyiduna Abdullah bin Mughaffal radhiyallahu anhu. Antara tokoh tabi'in yang mengambil hadis daripadanya ialah Al Hasan Al Basri. Oh hebat hebat semua ni. Ini tabi'in lah. Matraf ibn uh, Al shakhir -syak, Macam mana usara dia? Ya? Uh, Al shakhir Hmm. Tak ingat lah. Jadi kita kadang terjemah daripada kita ambil Arab tu, kita kita sebut, kita buh orang ni. Mereka patut kita sertakan Arab lagi, mudah baca. Ibn Buraidah. Sa'id Ibn Jabir. Sa'id bin Jabir. Muawiyah Qurrah. Wahid Ibn Hilal. Dan Sabit Al-Bunani. Masya Allah, Sabit Al-Bunani ni seorang tabi'in yang... Uh, dalam kehidupan dia seluruh peribadatan peribadatan, peribadatan dia beberapa puluh tahun. Uh, ketika dia solat, dia bangun untuk kemulailah tahajud antara doanya ialah untuk memberikan kepada dia keizinan untuk dia solat di dalam kubur. Ah, tu dia solat dalam kubur. Uh, jadi Allah Taala uh, berkatakan uh, doa Thabit Al Bunani. Radhiyallahu Anhum Ajma'in semuanya tadi ni kita sebutkan. Uh, apabila dah digali kubur orang lain yang berada di sebelahnya, jadi runtuh tanah, hat, uh, runtuh tanah dia ataupun terbuka, uh, terbuka lah kata orang uh, dinding yang menutupi uh, kubur Sabit Al-Bunani maka terlihat Sabit Al-Bunani itu sembahyang di dalam kuburnya, masyaAllah disebabkan Al al-budani yang suka suka solat dia mendapat kenikmatan ketika solat dia tidak ada yang terasa lebih nikmat daripada nikmat yang ada dalam dunia ini melainkan eh, tak ada yang lebih nikmat yang ada di dalam dunia ini semua jenis kenikmatan lebih daripada dia dapat solat kerana Allah Subhanahu wa taala Sayyiduna Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu pernah mengutuskan beliau dan sahabat-sahabat lain untuk mengajarkan fiqh, untuk mengajarkan agama di Iraq. Sejak itulah beliau terus pindah ke sana. Jadi di antaranya sebab kemahuan sendiri, sahabat, sahabat keluar daripada Madinah ke mana-mana tempat ke Syam dan sebagainya dan ada yang Sayyiduna Umar ataupun khalifah ketika itu hantar para sahabat untuk uh, pergi mengajar ataupun berdakwah di tempat-tempat yang tertentu. Uh, beliau wafat pada tahun 60 Hijrah pada akhir era pemerintahan Muawiyah bin Abi Sufyan radhiyallahu an. Keterangan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendidik agar sentiasa berada dalam keadaan beribadah. Uh, ni cerita dia kita, bilik, kita balik kepada cerita asalnya pada Contohnya Nabi membaca surah Al-Fathu di atas tunggangannya, di atas untanya, di atas kenderaannya disebut di sini. Hmm, ada nota kaki oh, saya tak baca tadi ni dalam riwayat lain menyebutkan bahawa Nabi SAW mengendarai unta. Baik. Uh, hal ini sebagaimana ha nak nak, nak bagi tahu dalam apa jua keadaan sebenarnya Nabi akan berada di dalam ibadah Suasana ibadah Hal ini sebagainya Sebagaimana hadis di atas Hal ini sebagaimana hadis di atas Yang menunjukkan bahawa Rasulullah SAW membaca surah Al-Fatih Semasa menunggang kuda Mengundang kuda Menunggang unta atau menarik atau menaiki kenderaan tak lah... Peristiwa ini berlaku pada bulan Ramadhan, tahun ke-8 Hijrah, iaitu ketika pembukaan kota Makkah. Jadi, Fatum Makkah pada bulan Ramadhan. Banyak peperangan uh, yang lain juga berlaku pada bulan Ramadhan. Uh, umpamanya Perang Badar uh, dan sebagainya. lah. Uh, dan seumpamanya berlaku peperangan pada bulan Ramadan. Bulan Ramadan bukanlah bulan yang mendidik umat kita uh, tak buat apa. Tapi bulan Ramadan dah adalah satu bulan untuk kita berjihad, para sahabat angkat pedang untuk uh, berperang uh, meninggikan kalimah Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika itu membaca al-Quran dengan suara yang lantang. Ah ni baca Quran dengan suara yang lantang. Abdullah bin Muawfal berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca Al-Quran dengan memperelokkan bacaan serta mengindahkan suaranya. Kan kita dah baca hadis sebelum ini Rasulullah mengindahkan uh, di, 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 dituntut untuk kita membaca ataupun mengindah mengindahkan alunan suara ketika membaca Al-Quran. Salah seorang perawi hadis ini menyatakan jika tidak kerana bimbang manusia mengerumuni aku maka akan aku bacakan kepadamu sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membacanya pada ketika itu maknanya nabi ketika fathu makkah berada di atas tunggangannya di dalam riwayat menyebutkan atas unta baginda membaca dengan nyaring baginda membaca dengan lantang dan uh, ketika salah seorang perawi hadis ini meriwayat, meriwayatkan hadis ini waktu tu orang tu ada ramailah kot tu uh, jadi dia tak dia kata kalau kerana tak orang ramai yang ada ni uh, dan aku pun tak mau orang duk kermuni aku bila aku baca Quran jadi aku akan baca derah. aku akan baca kuat aku akan baca lantang sebagaimana Rasulullah baca ketika itu tapi kerana orang ramai dan aku pun tak mau orang lekomu ni aku jadi uh, dia tak bacalah ha, jika tidak kena bimbang manusia mengerumuni aku maka aku akan bacakan kepadamu dia akan bacakan kepada yang dia kepada orang yang dia riwayatkan hadis tersebut sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membacanya pada ketika itu ha. Jadi tak timbul lah Kalau kata kot lah Ada orang kata Malu nak baca Quran Malu nak semayang Depan orang Ataupun sebagainya Kerana tegur riak Bukan dia Orang mengipa alasan kita sebenarnya Ya Baik, uh, kita dituntut untuk membaca Al-Quran dengan sebaik-baik bacaan. Ia merangkumi bacaan secara tertil dan mengindahkan suara sehingga hati pembaca dan pendengar menjadi lunak dan lembut serta dapat mentadabur ayat-ayat Al-Quran. Uh, kita dah bincang dah yang ni dan kita dah sebut yang ini. Bacaan Al-Quran bila kita baca Al-Quran dengan sebaik-baik bacaan. Aa, dengan tartilnya dengan mengindahkan suaranya supaya ia dapat masuk ke dalam hati pembaca itu sendiri ataupun pendengar yang mendengar bacaan tersebut Aa, dan sehingga dapat mentadabbur ayat-ayat Al-Quran yang dibacakan ataupun yang didengarkan di samping itu hadis ini mengisyaratkan bahawa boleh meninggikan suara pada keadaan-keadaan tertentu bahkan ia boleh menjadi afdal berbanding membacanya dengan merendahkan suara. Jadi ada waktu-waktu yang tertentu lebih apa nama ni kita kuatkan suara itu adalah lebih afdal daripada kita baca perlahan Uh, tambah kata-kata kalau seorang guru kena kuat kuatlah kena baca uh, nyaringlah supaya anak-anak uh, murid dapat mendengar bacaan guru tersebut uh, kan uh, ada keadaan yang keadaan yang tertentu ha uh, ni sebut uh, contohnya ketika proses pembelajaran membangkitkan jiwa orang yang lalai dan sebagainya uh, jadi orang duduk tengah lalai waktu tu kuatkan suara bukan kita nak tunjuk suara kita ni sedap kita hebat dan sebagainya tapi untuk ajak orang bersama-sama menghayati mentadabbur ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala begitu juga disunatkan kita membaca bismillahirrahmanirrahim ketika kita nak makan bukan kita nak bang kita bagus tapi sunat kita baca derah supaya orang yang sebelah menyebelah kita sedar mungkin depa tak sedar main ambil makanan terus masuk dalam mulut kan jadi kita yang sedar ni kita yang teringat dan kadang-kadang kita pun lalai kita leka nak baca bismillah waktu nak makan jadi orang baca bismillah jadi kita teringat ah oh, bismillahirrahmanirrahim kita pun begitu juga apa nama ni kita bila kita nak makan kita baca bismillahirrahmanirrahim jangan malu-malu bismillah ataupun baca pelan-pelan baca dalam hati kan jadi kita baca darah itu untuk apa untuk kita mengingatkan orang lain Dapat pahala Orang pun dengar baca kita baca bismillah Dia pun baca bismillah Dia dapat pahala Kita pun dapat pahala uh, Baik uh, Jadi Hidup kita ini dalam keadaan ingat memperingati Wadhakir fa'inna zikra tanfa'ul mu'minin Baik pengajaran ha, uh, Habislah Sekian kan Tuntutlah beribadah, tuntutan beribadah tidak terikat dengan keadaan dan masa. Ia boleh diamalkan mengikut kesesuaian masa dan keadaan. Tengok, tengok masa lah. Tengok masa, tengok keadaan. Sesuai tak sesuai. Berzikir selepas solat contohnya. Sesuai sangat kita di waktu selepas solat. Kita wirid dan sebagainya. Tapi kalau kata ada orang yang yang solat lagi ataupun yang apa kita kata yang masbuk jadi imam rendahkanlah suara sekarang itu disunatkan kita apabila habis solat imam memalingkan wajahnya ke makmum antara hikmahnya ialah dapat melihat makmum ada yang mungkin masih semayan dan sebagainya kan kadang-kadang saya pernah kita jadi makmum kita duduk belakang ni imam habis solat dia bukan sekadar tu Waktu wirik tu dia ambil Dia tak puas hati Mic tu pelan Dia ambil mic tu Dia bubuh di mulut dia pula Kan Kita yang di belakang ni Nak baca fatihah pun Payah Pun tak boleh Jadi Ini perkara yang Patut di, di Diambil perhatian lah Tengok kesesuaian masa Dan keadaan Ya Yang penting kita dalam beribadah ...pada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah contoh ikutan terbaik sepanjang zaman dalam segala perkara dan urusan. Jadi, jadi yang apa yang Nabi tunjukkan kepada kita ni, maknanya sentiasa dalam keadaan beribadah walaupun kita, Walaupun atas kenderaan Di atas kaita kita Di atas motor Kita di atas kapal terbang Kita di atas kapal dan sebagainya mestilah kita sentiasa dalam keadaan beribadah dan bekerja yang apa keadaan kita tersebut tidak uh, memustahilkan ataupun tidak menjadi uh, kita panggil sebab untuk kita tidak beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi yang ketiga Al-Quran menjadi keutamaan dan panduan terbaik kepada orang yang beriman untuk mencapai kejayaan. Uh, Al-Quran menjadi keutamaan dalam kehidupan kita. Maksudnya Rasulullah dari kendaraan, Rasulullah baca Al-Quran, Rasulullah uh, dalam keadaan berbaring pun Rasulullah baca Al-Quran. Insya Allah kita akan sampai hadis-hadis uh, hadis yang tersebut. Rasulullah bangun daripada tidur, Rasulullah baca Al-Quran. Inna fi khalqis samawati wal ardi waqtila fil-laili wal-nahar fil-ayatil-ulil-albab. Rasulullah salat, Rasulullah memperbanyakkan bacaan uh, ayat Al-Quran. Dan banyak lagi contoh-contoh yang ditunjukkan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang baginda sangat mengutamakan uh, bacaan Al-Quran, pengajian Al-Quran uh, dan itu diikuti dan diteladani dan di uh, apa nama ni kita panggil oleh para sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pun mencentuh juga. InsyaAllah Tabarakallah Nanti kita akan dengar lah Bagaimana Contohnya Sayyidina Osman bin Affan Dalam satu rakaat Menghabiskan Ataupun menghatamkan uh, 30 juzuk Al-Quran tersebut Al-Quran uh, 30 Khatam Dalam satu rakaat saja Dan sebagainya Yang nanti Kita akan bacakan InsyaAllah Ada hadis tersebut Yang ke depan ke depan ni Kita tinggal lah pada huraian hadis-hadis yang setelah daripada ini akan kita bincangkan lagi insya-Allah dengan uh, lebih huraian yang panjang lagi lah insya-Allah. Wallahu alam saya ingat sekadar itu untuk hadis yang ke-17 yang kita baca pada hari ini sekian uh, hmm, alhamdulillah. Itu adalah salah satu hikmahnya baru tahu sebab apa imam paling muka ke arah makmum lepas solat dan ada beberapa lagi lah uh, itu antara hikmahnya. Wallahu alam. Wassalamualaikum wa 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 terima kasih semua alhamdulillah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh